Recipete jedno ena. Sakit dari sini nih. Gue ya, gue cariin dulu. Ini dibaca ai. Bi bi gitar. Gitar. Ini ii cicak. Cicak. Ini kakak. Petasan. Petasan. Ya, di sini nih baca. Biji di. Biji di. Baba. Ini dibaca aba. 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 Bibi. Bibi. Duda. Babi. Ini dibaca yang mana? Baca sendiri dulu ya. Guru semua. Kita boleh pulang. Salim, salim ke bu gurunya. Salim.